Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai semua, anda bersama saya Syafiq Fadli dalam rancangan Reaction Jujur. Dalam Reaction Jujur ni, saya akan dengar lagu-lagu yang anda request dan saya akan bagi reaction saya tentang lagu tersebut. Sebelum terteruskan, saya nak ucapkan terima kasih kepada anda semua yang support saya selama ni, yang like, komen, share video-video saya. And terima kasih kepada anda semua yang subscribe ke channel saya. Kalau anda belum subscribe lagi, subscribelah sekarang. Saya bagi 3 saat untuk anda tekan butang subscribe warna merah dekat bawah video ni. 1, 2, 3, subscribe. Terima kasih banyak-banyak. Okay. Saya dah tak sabar-sabar nak react lagu ni. Actually, okay, hari ni kita akan react lagu 7 Nasihat yang dinyanyikan oleh Datuk Seri Siti Nurhaliza, Kimi Kimo dan juga Lucas Ekta. Saya dah pernah react lagu ni sebelum ni. Anda boleh check saya punya YouTube ni. Saya dah pernah react lagu ni and I really really love the song. And now, apa yang ditunggu-tunggu telah pun tiba, iaitu official music video 7 Nasihat ini. Sebelum ni kita react pada dia punya lyrics video kan. Lirik je lah, tak ada, you know, tak ada orang berlakon-lakon semua. So this time dah ada official music video baru sahaja dirilis di YouTube Siti Nurhaliza. Saya sangat-sangat tak sabar sebenarnya. So tak nak cakap panjang, let's watch the video. Saya dah ready untuk dikejutkan and dipegunkan. Oh, by the way, sebelum tu kita tengok dulu siapa yang buat video ni, ada tak? Ada maklumat tak? Wait. Okay, ada maklumat. Composer semua dah tahulah. Kimi Kimo, Lucas Ekta, Lun Chaimas. Tak ada maklumat pula pasal siapa yang buat video ni. Oh, tak ada. Alamak, kita nak tengok siapa buat. Okay, tak apalah. Nantilah kita chat lain kali lah. Siapakah yang buat video ni? Tapi tak apa, mungkin ada dalam video ni nama pengarah dia ke apa benda. Alright, tanpa buang masa, guys, 7 nasihat Datuk Seri Siti Nurhaliza, Kimi Kimo, Lucas Ekta. 3, 2, 1, go! Wow. Baik, ada budak-budak. Oh, macam mahkamah. Okey. Dia buat konsep mahkamah. Alright. Oh, tak start lagi. Anak pipi, wow. Jangan tak dihirau. Mak, ay, comel. Okay. Oh, dia okay. Dia keluarkan dia apa ni, kesalahan-kesalahan budak-budak ni. Kau sikit lajak. Oh my god, the voice. The voice of Asia. Oh, Kimi Kimo dengan Lucas Ekta ni dia macam peguam. Berbahas. Sebelum senja ke rumah, takut nanti tersalah, bawa pulang masalah. Tak indah yang sekarang, cakap jangan sebarang. Oh, so semua budak-budak ni apa ni, ada kesalahan yang kebajuri something. I love this part. Oh my god, the voice. So I can imagine how the lawyers pop after this. Satu, hendak yes. Berjaya mendadak jangan pastikan. Jika malu bertanya sesat jalan, biarlah pas sehari asalkan kenyang bertahun. Biar berkerut dahi asalkan minda beralun. Kedua semua nasihat cepat tua. Ketua perlu jua nasihat sampai tua. Masuk semua benua, melusuk dalam luar. Hormat tanpa besar.
bersua walau dah ya, wow. Lain liga oh lain cara, elah geliga dalam rasa media masa. Dahulu kena lidah badan kan binasa, sekarang kena mata cemari berbicara. Cara bicara yang keempat semua telinga harus dekat nenek moyang. Yang nasihat majoriti ramai leka terlena, dibuai mimpi di dunia cerita. Memang pertarungan lawyer. Lima, usah dikira kanan kiri, cermin untuk diri. Kena hidup tiada siri, kena hidup tiada sisi. Bila hati mula hitam, lupakan kisah silam. Nilam usah disiram. Kusiram yang keenam, biar mekar dalam hati. Ingati putus urat dan tenaga urat besi. Korbannya bukan calon, tak hilang dimakan hari. Bajakan jasa-jasa mereka dengan budi-budi. Oh, I rest my case. Per. Oh, dia macam bagi nasihat. Oh my god. Oi, dia punya sahutan, nyanyian sahutan dekat belakang tu. Dulu tunggu turun palik. Dulu diam sekarang celik. Dulu tahu waktu balik. Dulu diam sekarang cerdik. This part memang berhantu. Oh. Balik yang sekarang celik. Oh, so ni tujuh nasihat dia. Pause. Oh, ni tujuh nasihat dia. Alright, daripada lirik tadi tu, kita pause kejap video ni sekarang. Tujuh nasihat yang diorang. Alright, finally we know what are those nasihat kan. The first one, hormat orang tua. Ni lirik yang si Lukas Sikta tadi. Yang kedua, usah sombong, Kimi Kimo sebut tadi. Yang ketiga, usah malu bertanya kan, malu bertanya sesat jalan tu. Yang keempat, jaga adab, budi dan bahasa yang Kimi Kimo sebut tadi. Kemudian lima, sentiasa tolong menolong, Lukas Sikta sebut. Yang keenam, kurangkan berbual kosong. Okay, dan yang ketujuh, ini mesti adalah nasihat daripada Siti Nurhaliza. The whole song, the whole lyrics yang selain daripada Kimi Kimo and Lukas Sikta, the point is elakkan menghakimi sesama sendiri. Oh my god, finally I know the exact nasihat. Sebab so, selama ni saya baca juga kan, apa yang orang agak-agak, apakah nasihat benda tu. Dan hari ni saya nampak betul-betul apakah tujuh nasihat tersebut. Oh my god. Ya, ada lagi lah. Kita tengok apa lagi yang disediakan. Play. Siti Nurhaliza Production. Who makes the video? Who makes the video? Okay, Kenny Ong. Okay, ni penerbit eksklusif. Bukan? Urusan Iran pun masuk. Siapa buat video ni? I want to know who make the video. Siapa pengarah dia? Come on, come on, come on. This is a very good video. Idea, pause. Idea J. Tan. Okay, idea dia J. Tan. Konsep Cinemalaya Studios. Can I know who is the person? Give me one name. Siapa ni? Gas Ghazali ke siapa benda ni? Siapa buat ni? Play. Equipment, detail, makeup, stylist, talent, art team. Alamak, so nervous lah. Alamak. I need to know who. Okay. Producer RB Roslan and director dia Yusof Yunus. Who is this Yusof Yunus? I don't know, but you are genius, man. You, this video is so good, so good. Yusof Yunus and your team, your, I don't know who came out with this idea, but this video is so good. Play. Wow. Okay, done. Fuh. Fuh. What I can say that music video ni sangat-sangat best, babe. Memang best gila, babe. Aduh. Serius cakap lah. Saya memang rindu gila nak ada music video yang best macam ni. Jarang tau artis Malaysia ada, you know, equipment, kamera yang bagus, lighting yang bagus, semua benda yang bagus-bagus, semua boleh beli. You kaya, you ada duit, you boleh beli.
Tapi satu benda ni yang tak boleh beli, which is the idea. Idea tu kadang-kadang tak keluar. That's why ramai artis Malaysia yang nak video klip bagus, at the end keluar video klip yang kan biasa-biasa je. Sebab you know the idea tu. So this one, idea dia bagus sangat-sangat. Lagu tu pun dah bagus. So dia macam kembangkan idea lagu tersebut, bagi nasihat pada budak-budak. But you know, nasihat pada budak tu satu hal. Dia boleh buat nasihat kat kampung ke, buat nasihat dekat kedai makan ke. Tapi mereka pilih untuk buat nasihat dekat mahkamah. That is awesome, man. That is so creative and genius. Oh my god. And I love the part yang dia angkat basikal acak atas meja tu. Macam best gila kot. Best gila. Kan masalah budak-budak, so dia nak bagi nasihat kat budak-budak ni dengan Siti Nurhaliza. I have to say Siti Nurhaliza, she looks gorgeous dalam ni. Kan dekat especially yang sebagai hakim tu, nampak sangat you know, she is Siti Nurhaliza lah kan. We know Siti Nurhaliza. Dia nampak sangat-sangat gorgeous. And dengan suaranya, dengan dia bukan macam hakim, tapi suara yang macam menasihati, macam mak-mak nasihat anak, mak-mak yang yang sangat sayangkan anak, nasihatkan anak dia. Kan, bukannya kata start hari ni kau jangan main. Dia is somebody yang macam jangan main tau, bahaya, something like that. Yang sangat-sangat sayangkan anak. And I love the part kan. Saya bayangkan dia akan buat video macam ada penari tradisional kan, something like that. And then Lukas Sikta dan Kimi Kimo akan pakai baju Melayu, pegang keris, something like that. And this is totally different from what I imagine. I love the idea of making Lukas Sikta and Kimi Kimo sebagai peguam. And diorang macam berbahas, macam berdebat kan, meyakinkan juri-juri atau hujah-hujah diorang. Even though the lyrics is not, bukanlah berdebat, bukan berhujah lyrics dia, tapi gaya berdebat tu macam memang best betul. And Lukas Sikta ada gaya baru, dia botak kepala dia kan, macam saya, dia botakkan kepala terus. Sebelum ni macam banyak pakai topi semua kan. So bila dia cukur botak tu, nampak jiwa rapper tu tinggi sikit. Oh my god, I am so excited. I am so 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 excited right now. This is a very good music video. After this, lepas saya dah bye-bye semua, saya akan tengok lagi sekali video ni. Memang best betul. Memang best betul. So, wow. Guys, sementara kita hidup kat dunia ni, kalau ada orang bagi nasihat pada kita, terima je. Kalau nasihat tu nasihat yang kita dah tahu dah, anggap sebagai peringatan, tazkirah. Kalau nasihat tu yang kita tak tahu lagi, anggap sebagai ilmu baru. Sebab orang yang nasihat kita, bukan yang kecam, yang nasihat kita tu, orang yang sayang pada kita, orang yang peduli pada kita. Kalau diorang tak sayang kita, tak peduli kita, tak ada siapa nak bagi nasihat kat kita. Mak ayah kita ke, abang kita, kakak kita yang bagi nasihat, cikgu-cikgu kita bagi nasihat pada kita kan. Yang bagi nasihat, janganlah rasa marah ke, rasa macam menyampah ke apa kan. Diorang bagi nasihat sebab diorang peduli, sebab diorang sayang pada kita. One day kalau kita dah tak dengar nasihat diorang, kita pun sunyi, kita pun rindu nak dengar nasihat-nasihat. Dan pada masa itulah kita bawa kita perasan, orang lain tak peduli pasal aku, diorang ni je peduli pasal aku. So, selagi mana korang, kita semua menerima nasihat, rasa bersyukur, syukur pada Allah Ta'ala kerana masih mewujudkan orang yang peduli pasal kita di sekeliling kita. Oh my god. Oh my god. This is a very good music video. This is a very good music video. I love this. Oh my god. That's all. Suka tak suka reaction ni? Kalau suka, komen kat bawah. Tak suka pun komen kat bawah. Kalau anda semua nak request saya react lagu lain pun, komen kat bawah lagu apa lagi yang saya patut react berikutnya. So, see you on the next video. Thank you very much. I'm going to watch the video again. So, you guys pun tonton jugalah video ni lagi sekali dan banyak-banyak kali lagi bagi bagi apa ni, trending dekat YouTube. Alright. See you on the next video. Bye-bye. Assalamualaikum. Play.